bila 1-3 dia jadi bubuk kan? Haa, 1-3 lah, tak boleh pergi dah. Tuan nampak macam kenal tadi. Betul lah. Motor lain dah tak rasa dah. Ah. Dah baru sampai? Baru sampai. Eh, sampai dah tak? Tak tahu, baru sampai. Sampai lah. Ha. Ya. Ya. Okey.
datang tu. Yo, dah lama. Jalan tu eh. Itu ada tu sensation. Itu memang. Tu datang sini ke tadi? Baru sampai. Pergi makan mana? Awana. Awana. Oh, parking sana pula. Hai demo. Nyenyek dia. Dah. Nyenyek apa nyenyek? Saya parking situ tak kisah ke. Hidup tu. Kan tak tak kisah ke. Boleh juga makan dia orang tadi. Boleh? Boleh juga makan dia orang tadi. Alamak. Semput-semput lah. Tapi sedap lah. Ha? Sedap lah Yan. Mak dia... Abang dah biasa dengan turn pendek. Haa, turn pendek. Haa, so confident tu dah ada. Haa. Tengok, wih, masuk juga pada tajam ni. Dari daripada atas turun. Itu kereta dia 20 pun ha? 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 Dia tempat.